Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Effendi Haji Abdul Karim dalam ringkas 10 pagi langsung dari RTM Kota Kinabalu. COVID-19 di Sabah. Tiga daripada empat kluster aktif di Sabah mencatatkan peningkatan kes baharu. Paling tinggi kluster Benteng LD. Kelompok itu merekodkan 76 daripada 95 kes baharu seluruh negara. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, kes baharu melibatkan 91 penularan tempatan dan 4 kes import. Keseluruhan kes wabak itu di Sabah pula ialah 1,036 kes. Dalam hal sama, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan belum ada keperluan melaksanakan PKPD di kawasan tertentu di Sabah. Sekiranya ada sekalipun, ia akan dilakukan secara bersasar iaitu berdasarkan lokaliti. Beliau percaya Kementerian Kesihatan sentiasa memantau perkembangan kes di Sabah termasuk Tawau dan Lah Datu. Selain pemantauan kepada kawasan zon hijau dan kuning, tindakan sewajarnya akan segera diambil sekiranya kawasan tertentu bertukar menjadi zon merah. Rakyat Sabah diharap dapat memberi peluang kepada calon bertanding bawah Perikatan Nasional termasuk calon Barisan Nasional BN. Ini bagi memastikan kesinambungan antara Kerajaan Persekutuan dengan negeri diteruskan dengan baik. Timbalan Menteri Pembangunan Luar Bandar 1, Datuk Seri Abdul Rahman Muhammad bercakap demikian di Dewan Kampung Intelibon, Tongan. Beliau ditemui dalam kempen bagi calon BN Dun Kuamut, Datuk Johari Janan. Katanya BN Sabah telah meletakkan calon berwibawa dan berpengalaman bagi menyelesaikan permasalahan rakyat. Pandangan sama turut dikongsi Timbalan Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Dr. Ahmad Masrizal Muhammad. Katanya, rakyat Sabah perlu membuat pilihan bijak dengan memilih parti dan calon yang sehaluan dengan Kerajaan Persekutuan. Gandingan antara Kerajaan Negeri dengan Persekutuan penting kerana kedua-dua pihak saling memerlukan untuk terus membangunkan Sabah. Beliau berkata demikian di Kinabatangan. Sementara itu, salah seorang calon di Dun Merautai, Tan Sri Liu Yung Fah menawarkan hanya mahu berbakti kepada membela nasib rakyat di kawasan kelahirannya jika menang pada PRU Dun Sabah ini. Calon Parti Harapan Rakyat Sabah itu juga mahu bersaing secara sehat dalam pemilihan seorang pemimpin. Dun Merautai menyaksikan persaingan enam penjuru. Ia melibatkan calon Perikatan Nasional Muhammad Jailani Chachu lawan Tan Sri Liu Harapan Rakyat selain LDP, USNO, Warisan dan PCS. Sekian berita yang disunting oleh Siti Aisyah Melissa Yohanis langsung dari RTM Kota Kinabalu. Assalamualaikum dan salam sejahtera.